Norin Ashikin binti Abdul Rahim atau nama komersialnya Rin Rahim, 34 tahun, merupakan seorang pelakon dan model kelahiran Kelang, Selangor pada 3 November 1988. Anak ketiga daripada empat adik-beradik ini berpendidikan dalam diploma bidang dandanan rambut. Sebelum bergelar selebriti, beliau pernah berkhidmat sebagai seorang pendandan rambut. Bakatnya digilap menerusi program Pilih Kasih musim ketiga pada tahun 2012 yang menobatkannya sebagai juara, yang mana ia merupakan rancangan RTM yang berkonsepkan pertandingan lakonan drama pentas teater. Antara drama lakonannya termasuklah Aku Tak Percaya Cinta, Evolusi KL Drift, The Series, Pujaan Hati Kanda, Kelmarin Cinta dan Tujuh Hari Mencintaiku 3. Manakala penglibatan di layar lebar pula menerusi filem seperti KL Vampires, Shift Malam Raya, Town Mall, 100 dan Daddy Ku Gangster. Namanya sebelum ini pernah berada dalam pencalonan kategori pelakon filem wanita popular di Anugerah Bintang Popular Berita Harian 2017, pelakon pembantu wanita terbaik drama di Anugerah Screen 2015 dan pelakon wanita popular di Anugerah Telenovela 2019.